Pa, subscribe turun to kau. Hello guys, salam sejahtera. Terima kasih kerana menonton video Tulun Tekau. Topik kita pada kali ini ialah kenali juara unduk ngadau keamatan APCO National 2019. Anda kenal siapa? Bah, kita tengok ini video. Hai, kesenangan Yoku I Vivian Wong Ling unduk ngadau keamatan APCO National 2019. Sebelum video ini pergi jauh, izinkan saya memperkenalkan siapakah juara unduk ngadau ini. Nama sumandak ini ialah Vivian Wong Ling. Beliau yang berumur 25 tahun mempunyai ketinggian 5 kaki 4 inci. Akademik tertinggi Vivian ialah Ijazah Sarjana Muda dengan kepujian dalam bidang psikologi. Sumandak yang berasal daripada Keningau ini kini bekerja sendiri. Hobi Vivian ialah memasak, bermain dengan haiwan peliharaan seperti kucing, melayari internet, dan meluangkan masa bersama keluarga. Cita-cita beliau ialah ingin berjaya dalam bidang kecantikan. Status Vivian, Tulun Tekau kurang pasti. Berikut merupakan pencapaian Vivian di sepanjang penyertaan unduk ngadau keamatan. Untuk pengetahuan Anda, kejuaraan unduk ngadau keamatan yang telah dinobatkan kepada Vivian baru-baru ini juga pernah disandang oleh ibunya pada 30 tahun yang lalu, di mana ibunya telah dinobatkan juara Ratu Keamatan Tenom pada tahun 1989. Bah, mari kita dengar ucapan daripada Tati Vivian Wong Ling. Hai, kepisanangan Yoku I Vivian Wong Ling unduk ngadau keamatan APCO National 2019. Di sini saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada kamu semua atas sokongan kamu secara langsung atau tidak langsung melalui media sosial, dan saya sangat menghargai atas segala sokongan daripada kamu semua. Om Pensiko Puma Adiko Yungawi Toin Sana. Terima kasih kerana sudi menonton video Tulun Tekau. Semoga kita jumpa lagi di video akan datang. Pa, subscribe Tulun Tekau.